Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita sambung perbahasan kita berkenaan perkara tadi Habis datang baik salam ni Bagus Dia orang bagi macam-macam Ayat untuk penceramah minum Sampai sakit tekak lah Kena makan strepsil ni Ok kita sambung perbahasan kita dalam bab Tadi kita telah habis bab ke-12 Jadi sekarang kita akan sambung bab yang ke-13 Bab yang ke-13 adalah berkenaan cuba dunia iaitu cintakan dunia pada muka surat 230 ha bab 230 okey kita sambung perbincangan uh, kita dalam bang, kita channel okey okey kita perlu mengetahui apa yang dimaksudkan dengan keduniaan itu ialah setiap kenikmatan dunia yang mengikut hawa nafsu serta tamak dalam menikmatinya maksudnya macam kita kan tadi harta apa saja kita boleh nikmati tidak ada masalah untuk kita nikmati harta sebab tu kita cakap tadi bab ini dia ada kaitan terbab sebelumnya bab sebelumnya tadi kita bercadangkan tentang harta dan sebagainya maksud di sini kita boleh menikmati apa yang Allah kurniakan makanan kita boleh menikmati Allah Subhanahuwataala menyebut dalam Al-Quran kulu washrabu makan dan minumlah seolah-olah perintah ayat ni nak menunjuknya harus tak makan tak salah kulu washrabu tetapi di sana ada limitnya agak lainnya untuk kita makan. Seperti mana kita telah bahaskan pada minggu lepas. Iaitu pada bab yang pertama, pada bab yang kedua ini berkenaan tamak ketika makan. Terlalu kenyang. Tak boleh juga kenyang. Ha, sebab itulah saya sebut kat sini, kita boleh menikmati dunia tetapi ada limitnya. Ha, bab makan pun agama ada bagi guideline ataupun tahap-tahap yang tertentu iaitu kulu washrabu makan dan minumlah tetapi jangan terlalu sengkak sampai sengkak sengkak tu kenyang sangatlah tak boleh bergerak tak boleh dia ada biqadriha dengan kadar-kadar yang tertentu harta dan kemegahan adalah sebahagian daripada keduniaan iaitu harta dan kemegahan yang kita ada ni adalah sebahagian daripada dunia sebab tu kita kena ingat bila sebut dunia akan tiba waktunya kita akan meninggalkan dunia ini dan pergi ke alam yang lagi satu. Jadi sebab itulah kita boleh nikmati dunia tetapi dengan kadar-kadar yang tertentu. Jangan kita ingat bahawa kita akan kekal selamanya di sini. Ha, itu. Seterusnya, dengan kata lain, perenggan kedua, muka surat 230, dengan kata lain, keduniaan ini adalah perkara-perkara yang tidak memberi manfaat selepas kematian. Ha. Iaitu benda dunia ni dia tidak bagi manfaat selepas mati. Macam kita sebut tadi lah, benda-benda mubah. Benda mubah asalnya harus tidak ada masalah. Tapi bila mana kita telah terlanggar baris uh, batas dia ataupun hudud dia itu, maka dia akan pergi kepada perkara-perkara yang menyebabkan tidak manfaat selepas kematian. Sebab itu setiap perbuatan kita buat, kita niatkan untuk kebaikan. Seperti mana kita telah sebutkan tadi. Jadi kita tak bahaskan manjang lah ini. Sebab kita telah bahaskan tadi. Dia ada kaitan antara terbab sebelum ni. Dan Rasulullah menyebutkan dalam riwayat Abu Daud dan disebutkan hadisnya riwayat riwayat yang lain juga ada dia lafaz yang berbeza yushiku an tatada'a alaikum umam bahawa insanya Rasulullah menyebutkan al khamaqal akan jadi pada satu ketika nanti seluruh kufar orang kafir akan berkumpul untuk mengambil tindakan ke atas kaum muslimin seperti mana orang semua berkumpul nak makan contohnya makanan di tengah semua orang berkumpul nak ambil makanan itu itu akan berlaku pada kita yang Rasulullah sebutkan tadi dalam hadis tadi dan kita ibaratkan macam mana Contohnya di Batu Salam lah Kita nak berbuka puasa Tiba-tiba Sampai pukul 9 makanan tak sampai Nak minum air Air pulak Tak ada pulak semua Semua dahaga Tiba-tiba satu nasi saja yang ada Ataupun satu bekalan saja yang ada di tengah Maka semua orang akan keliling di makanan tu Nak berebut, nak ambil Macam lah Rasulullah ibaratkan Akan sampai satu tahapnya perumpamaan orang akan datang kepada orang Islam akan mengelilingi atau mengerumuni seperti mana mereka mengerumuni makanan itu orang kafir kemudian sahabat pun tanya kepada Rasulullah min qillatin nahnu yauma idzin adakah kami waktu tu bilangan kami sikit sampai semua musuh nak keliling kami ha, oh, itu sahabat dia bertanya kepada Rasulullah tentang perkara ini kemudian Rasulullah menjawab bal antum kasirun Bahkan kamu lagi banyak pada waktu itu. Oh khal. Kedudukan kamu bukan sikit, ramai. Ha, Rasulullah sebut. Kita pelik selalunya bila benda orang yang dikerumuni, maksudnya yang kerumun tu ramai, yang benda yang dikerumuni itu sikit. Tapi Rasulullah sebut tak bal antum kasir. Tapi kamu yang banyak. Nanti pada hari itu bal antum yang izin kasir. Ha, kamu yang banyak. Ha, hadis yang kita sebut ni tak ada dalam kitab kita lah. Ha, itu. Kamu yang ramai. Tapi macam mana pula kita ramai tetapi kita dikerumuni? Rasulullah sebut, apa sebabnya adalah walakin musaun kausa isail. Hal ini disebabkan kamu nanti di akhir zaman ataupun pada sewaktu itu kamu ni ramai tetapi kamu ni dibedakan seperti mana sampah yang mana mudah ditiup air. Maksudnya sampah bila ditiup air dia akan pergi ke tohoyo hayang. Ataupun dalam riwayat lain disebutkan kamu seperti buih-buih di lautan saja. Maksudnya buih di lautan akan toyong hayang ke kiri, ke kanan, kemudian akan pecah. Maksudnya tidak tidak ada kekuatan, tidak ada kekuatan untuk berhadapan. Itu kekuatan ataupun umat Islam ketika itu. Itu Rasulullah memberi perumpamaan kepada kita. Kausa isail, iaitu kita ibaratkan air yang mana tolak kita pergi sana. Air tolak di sini pergi sana. Tidak ada penderian tetap, tidak ada keberanian, tidak ada kekuatan. Itu Rasulullah sebutkan. Apa sebabnya? adalah hal ini sebabnya adalah Rasulullah menyebabkan hubud dunia disebabkan hub cinta kita kepada dunia ha, disebabkan cinta kepada dunia dan takut kepada maut ini penyakit yang Rasulullah sebutkan dalam hadis ini Abu Daud dari wa'id oleh imam-imam yang lain sebabkan hubud dunia Rasulullah sebut cinta kamu kepada dunia dan kamu berbenci ataupun takut kepada kematian ha, sebab itulah menyebabkan umat Islam sikit nanti ataupun kekuatannya ramai tapi dia ramai kekuatan dia seperti mana orang yang sedikit bahkan dalam riwayat yang lain Rasulullah ditanya tentang siapa orang mana Akias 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 tu orang mana cerdik pintar siapa orang yang Akias ni Pada Rasulullah jawab orang yang mana banyak mengingati mati ha, itu orang yang banyak mengingati mati dan orang yang mana dia membuat persediaan untuk mati sebab kalau ingat mati saja tidak memberi apa-apa jika tidak ada persediaan. Contohnya, kita nak exam, kita ingat tarikh exam. Final exam bila? Tapi kita tak buat persediaan untuk exam, tidak jadi apa-apa. Sama juga orang yang akias, Rasulullah sebutkan, adalah orang yang mana? Dia zikrun, dia mana mengingat kepada kematian. Lil mauti, dia ingat kepada kematian daripada maut, dan dia buat persediaan untuk meninggal dunia. Iaitu ibadah-ibadah dia buat. Semua persiapan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia buat siap-siap. Ha, itu maksud orang yang atyas Orang yang mana dia bersungguh-sungguh Untuk menghadap kepada Allah Itu maksudnya Okey kita sambung lagi Renggan yang kedua muka 230 lagi Manakala perkara yang bersifat akhirat pula Ialah setiap perkara yang beri manfaat selepas kematian Walaupun perkara tersebut berada di dunia Seperti ilmu, ibadah dan makanan Yang memberi kesihatan yang baik untuk kita mengerjakan ibadah dengan sempurna ha, Ini kita sebutkan tadi jadi kaitan lagi. Maksudnya makanan disebut kalau Syekh Abdul Qadir mandili makanan dapat bagi manfaat kepada akhirat. Syarat dia niat. Ha, syarat dia niat kita makan untuk ibadah. Bahkan kita sebut dia Allah sebut kulu washrubu. Quran tu, no. makan dan minum Allah sebut. Allah suruh kita makan. Allah suruh kita minum. Tapi niat kita untuk beribadah. Niat kita untuk sehat. Niat kita untuk pergi kuliah. Niat kita untuk buat, no. buat ni, buat ini, pergi kerja. Ibadah. Quran yang sebut itu suruh so, kita makan dan minum untuk kebaikan yang kita lakukan. Sebab itulah disebut oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, ilmu yang kita buat, ilmu yang kita ada untuk kebaikan yang kita gunakan, makanan yang memberi kesihatan ke semuanya dapat membantu kita manfaat di akhirat kelak nanti. Ha, sebab itu bila kita makan dengan kita ingat, makan ni hanya untuk dunia saja. Ada dia ada kebaikan untuk akhirat juga. Ada mungkin kalau orang tengok dekat live ni jangan sangka buruk pula dia kata ya apa ustaz minum banyak sangat dak ni bukan saya minum pun ni sebenarnya depa yang letak saya saya tak minum air lah ni ini depa yang minum depa saja tunjuk dekat Hadi Akmal ustaz Hadi Akmal ustaz, Hadi Akmal, ustaz Hadi Akmal dia buka baitul sunnah jadi depa nak suruh ustaz Hadi Akmal Contoh contohlah sini lagi bagus dekat sana contohlah kat Hadi Akmal tu sahabat depa saja gurau orang kawan-kawan saya tak minum benda ni kok-koklah Kut kita cakap pasal makanan ni tiba-tiba orang kata apa ustaz minum benda-benda ni cakap saya penawar bagi hati tapi makan macam-macam. Ha, tak, bukan saya tak minum pun ayat ni. Saya minum air ayat mineral lah. Bismillah. <guluh> okay, kita sambung perkara seterusnya susah nak kuliah bila nak ada gangguan di belakang tu kan kat sini mungkin orang tengok live tak perasan lah. yang duduk sini tahulah macam mana <guluh> ok kita sambung kepada perbahasan kita. Perenggan yang kedua, ataupun perenggan yang kedua yang kita sebutkan tadi. Ilmu yang pertama, kita telah sebutkan tadi banyak ilmu matematik. Kita dah sebutkan tadi, sebab tu kita cakap bab ni dia relate dengan bab yang tadi. Ilmu matematik, ilmu sains, kesemuanya memberi manfaat. Bahkan disebutkan dalam kitab Majmuk Fatawa, jika kita melihat kepada makhlukat, makhlukat adalah ciptaan Allah, makhluk-makhluk Allah. Disebutkan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah dalam Majmuk Fatawa, kita tengok makhlukat, ciptaan-ciptaan Allah semua itu memberi faedah kepada kita. Apa maksud memberi faedah? Memberi pahala. Belajar apa tu? Sains. Belajar sains dapat pahala. Dan juga kita sebutkan juga kita sudah sebut tadi matematik. Belajar tentang pecahan Sulusain Sulusain dua per tiga, satu per enam, sulus 2/3, sudus 1/6, sulus 1/3, nis 1/2. Semua itu ada pahalanya sebab ada kaitan dengan faraid dalam Islam dan ilmu mawaris. Ha, nak cakapnya ilmu kita belajar ada kaitannya juga. Itu yang kita nak cakapkan. Muka surat 230 bab bawah sekali. Sebenarnya, cintakan dunia itu adalah kelakuan yang dicela oleh syarak. Ia adalah tunjang bagi segala kesalahan. Tunjang tu maksudnya satu akar. Akar kepada satu kesalahan, apa benda akar kepada satu kesalahan itu? Cinta dunia, hubud dunia. Disebabkan cinta pada dunia lah menyebabkan kita mencela orang lain. Saya teringat, kata Syekh Dr. Anwar Mustafa, guru saya, dia mengatakan ketika menandang majah fara'id, belajar faraid ni dapat mengingatkan kita dengan kematian. Sebab apa? Bila kita belajar faraid, kita akan ketahui harta yang kita ada ni hakikatnya kita akan tinggal semua harta ni untuk anak-anak kita, untuk waris kita dan sebagainya. Kita akan tinggalkan semua ni. Jadi, nak cakapnya hidup kita tidak lama di dunia. Atas dasar apa kita nak bermusuhan sesama kita? Atas dasar apa kita saling nak hasad sesama kita? Atas dasar apa kita nak saling iri hati bagi kita? hakikatnya kita ni tak lama di sini summa turaduna ila alimil ghaibi wasyahadah nanti kita semua akan dikembalikan semua kepada Allah Subhanahu wa taala jadi hidup di sini sebagai seorang musafir saja kita ini hidup ni buat sementara untuk kita pergi ke akhirat sebab itu dunia ni kita nak ibaratkan macam mana kalau kita terlalu kejar dunia macam mana kita jadi hal ini dibalakkan seperti mana kita pergi camping kita pergi satu dengan kawan-kawan kita pergi masuk hutan kita pun nampak buah yang banyak yang sedap. Kita pun ambillah kait makan. Makan kita makan semua buah kat pokok itu. Tanpa kita tersedar, kawan-kawan kita semua dah pergi depan dah. Dan kita berseorangan kita sesat di situ. Akhirnya kita bersendirian dan kita mati dimakan oleh binatang buas dalam hutan tu. Itu ibaratkan jika kita terlalu mencari dunia. Dunia ni ibaratkan kita sepatutnya kita makan sikit saja sebab dalam hutan. Dalam hutan kita tak bawa bekalan apa semua tu, tak. Kita makan untuk kita survive dalam hutan tu saja, makan sikit. Demikian dunia. Kita sekadar ambil untuk kita survive di dunia ini. Bukan kita ambil semua benda itu sehingga menyebabkan kawan kita dah tinggal kita dan menyebabkan kita tersesat dan akhirnya binatang makan, kita mati dan hanyut di dunia. Itu ibaratkan macam mana kita nak kehidupan kita di dunia ni. Kita ambil sekadar untuk yang kita nak gunakan sahaja. Ataupun kita ambil untuk kita manfaat untuk diri sendiri dan orang lain bukan kita ambil saja ambil semua ambil semua sehingga menyebabkan kita tersesat demikian di dunia kita tak ambil semua benda sampai tiba kita ambil semua benda kita ambil dan kita buat benda yang haram semata-mata untuk mendapat kemewahan dan harta di dunia saja itu maksudnya seterusnya adalah disebutkan lagi pada muka surat yang seterusnya Kita tengok muka surat 232 bawah sekali, hadis bawah sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Maksudnya adalah Rasulullah menyebutkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ni, "Ad-dunya sijnul muslim" ataupun "Ad-dunya sijnul mu'min." Dunia ni adalah sijnul mu'min, adalah penjara bagi orang mukmin. Itu dunia dan akhirat itu adalah ataupun wajanatul kafir dia adalah syurga bagi tempat orang kafir dunia ok kita sebut sekali Rasulullah menyebutkan dalam riwayat ini adalah bahawasanya ad-dunya sijunul mukmin, dunia penjara jail bagi orang mukmin, maksudnya orang beriman dunia ni bukanlah tempat kebahagiaan tapi dia sebarangkan sijunul iaitu sebarangkan seperti jail kalau orang duduk dalam jail Bukan dia dapat semua benda dia nak Tak, dia tak dapat Dia kena buat itu, dia kena buat ni Hidup dalam kenalan tak selesa dan sebagainya Itulah dibalakkan orang mukmin di dunia Dan dunia ni dibalakkan Jannatu kafir Dan dunia ni tempat bersenang-senangan Itu syurga bagi orang-orang kafir Sebab tu kita Orang-orang yang mana beriman ni Dia dinamakan sebagai mukallaf Dia ada taklif yang dibebani untuk dia Taklif tu bebanan yang dia kena buat Iaitu dia tidak boleh buat perkara yang mana dia Yang menjaga syarak Dan dia kena buat perkara-perkara yang mana Bertepatan dengan syarak Itu kita namakan taklif Kita menanggung beban Kita wajib buat itu Kita wajib tinggal ni Kena buat itu Kadang-kadang Bukan kadang-kadang Memang dia wajib untuk kita tinggalkan riba Tak boleh minum arak dan sebagainya Tak boleh buat itu Tak boleh buat ini Hakikatnya seperti mana kita dikongkong tetapi sebenarnya kalau kita tengok kita bukan dikongkong sebenarnya kerana syariat yang Allah Subhanahuwataala berikan semuanya ada masalah untuk hamba untuk lil ibad untuk kita sebagai hamba. Contohnya arak. Di Pulau Pinang, saya pernah kutubah a uh, Aidil Adha waktu tu. Jadi menurut bacaan saya ketika itu ataupun saya sebelum kutubah saya buat kajian, baca newspaper dan sebagainya. Ketua Polis Pulau Pinang menyebutkan statistik antara jenayah yang mana tinggi adalah yang pertama ketika di negeri waktu itu, tahu apa saya tak ingat adalah disebabkan arak ha, di negeri mana saya tak ingat adalah disebabkan arak bila mana dia ambil arak maka akan berlaku denayah-denayah lain dia pun tak sedang bahkan kita tengok kes baru-baru ni dia langgar orang disebabkan dia minum arak dia mabuk sebab itu Islam walaupun kita nampak seolah-olah terkongkong tak terkongkong pun maknanya kita bebas kita buat semua benda cuma ada guideline lah tetapi semuanya ada masalah untuk ambil maslahah kebaikan itu ada untuk kita. Allah tak bagi kita minum arak sebab Allah tahu mudaratnya lebih banyak daripada manfaat. Tapi kita diharamkan arak di dunia saja. Hakikatnya di akhirat dihalalkan untuk kita apa-apa perkara pun. Sebab itulah kita bersabar di dunia ini sehinggalah kita bertemu Allah Subhanahuwataala di akhirat kelak, iaitu ketika kita telah masuk ke dalam syurga Allah. Kita bersabar untuk daripada buat perkara-perkara yang nak Allah haramkan kepada kita seperti mutaah dan sebagainya nikah mut'ah memang seronok nikah mut'ah tapi hakikatnya agama melarang benda itu jadi kita tidak buat benda itu ha, kalau kita buat benda itu sekarang di dunia ni mungkin kita akan dapat nikmat tapi hakikatnya ia akan mendapat pembalasan di akhirat kelak ha, sebab itu kita bersabar menahan diri kita untuk mendapat kebahagiaan abadi di akhirat nanti sebab itulah riwayat Bukhari disebutkan la aisha ila akhirah itu au khamakhar. maksudnya tidak ada kehidupan itu la aisha illa aisha akhirah tidak ada kehidupan melainkan kehidupan di akhirat maksudnya tidak ada kehidupan bagi orang muslim ni yang membahagia membahagiakan dia melainkan kehidupan di akhirat kelak itu yang dalam riwayat bukhari jadi kita kena ingatkan kehidupan yang abadi saadah abadiyah itu kebahagiaan yang selama-lamanya di akhirat sebab tu disebutkan la aisha illa aisha akhirah tidak ada kebahagiaan melainkan kebahagiaan ataupun tidak ada kehidupan yang membahagiakan membahagiakan insan melainkan kebahagiaan di akhirat. Di dunia ni macam-macam ujian yang kita hadapi. Kita dicela oleh orang disebabkan kejahatan kita sendiri. Kita dianiaya oleh orang disebabkan kesalahan kita sendiri. Dan kita dibuat macam-macam perkara bahkan kita yang menzalimi diri sendiri hakikatnya. Sebab itulah segala perkara yang kita buat ini akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah kehidupan yang sebenar adalah di akhirat. Sekiranya kita membuat menzalimi diri kita di dunia, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan membalasnya di akhirat. Sekiranya kita melakukan kebaikan, maka kita akan mendapat saadah abadiyah, kebahagiaan yang kekal di akhirat kelak nanti. Itulah kehidupan kita yang kita nak. Seperti mana kita telah tuliskan di sini pada minggu lepas. Macam mana perjalanan kita daripada alam kubur sampailah menuju ke syurga yang nama panjang destinasi kita sebelum mana kita sampai ke sana sebab itu Rasulullah mendoakan dengan doa Allahumma inni as'aluka huda wat tuqa wal afaf wal ghina ini doa yang mana Rasulullah ajarkan kepada kita Allahumma inni as'aluka huda itu Rasulullah meminta huda huda itu adalah hidayah dan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala kalau kita tengok para ulama membahaskan hidayah hidayah ada banyak Hidayah ada tujuh belah Dibahas kali ulama Tujuh belah hidayah semuanya Allahumma ini as'aluka huda Ya Allah Berikanlah aku hidayah Hidayah pertama adalah Daripada kafir kepada muslim Iaitu hidayah kepada tauhid Kena Allah subhanahu wa ta'ala Sebab kita tahu bukan semua orang mendapat hidayah ini Ada orang yang terus berada dalam jurang kesesatan Tidak mengenal tauhid Tidak mengenal Allah Tidak mengenal dan beriman dengan Rasul Mereka tak tahu sebab tu kita tengok kisah Salman Al-Farisi Dia merantau jauh nak mencari Mana agama yang benar Jauh dia merantau Sebab tu kita tengok Kisah Syekh Husin Yi ya, Bro Firdaus dan sebagainya Orang-orang yang mana mereka Masuk revert kepada Muslim ni Menjadi orang yang Islam Mereka banyak melalui jalan-jalan tertentu Cari agama mana yang betul Agama itu, agama ni, agama itu Hakikatnya manusia sentiasa mencari perkara yang benar Manusia ni jiwa yang diciptakan untuk dekat dengan kebenaran. Cuma dia jumpa ataupun sebaliknya sahaja. Sebab itu kita nak hidayah. Sebab itu Rasulullah meminta Allahumma ini as'aluka huda. Ya Allah, berikanlah aku hidayah. Itu pertama hidayah daripada kekufuran kepada menjadi orang beriman. Hidayah yang kedua adalah hidayah daripada kefasikan kepada menjadi orang yang beriman. Ha, kefasikan. Iaitu kita dalam masih menjadi orang yang fasik. Ha, kalau kita tengok mazhab Syafi'i lebih panjang perbahasan orang fasik bahkan di sana ada qaul yang menyebutkan sekiranya tidak pakai kepiah pun dia boleh jadi ciri, -ciri tersebut ha, mungkin sebab zaman tersebut itu pada zaman tersebut tapi zaman sekarang tidaklah itu lain tak cakapnya sifat fasik ni mungkin akan berlaku dalam diri kita tanpa kita sedar sebab tu kita kena berhati-hati dengan sifat ini sebab tu kita mungkin dah kata ya aku dah beriman dah mukmin kita tak tahu kita mukmin atau tak muslim mukmin tinggi lagi kita berhak kita mukmin tapi takkan aku nak doa lagi ini ni kita tertanya diri kita sebab tu kita kata hidayah ni ada banyak level bukan sahaja hidayah tu daripada kekufuran kepada keislaman ataupun muslim dia ada juga hidayah daripada kefasikan kepada menjadi orang mukmin daripada kita melakukan kabair dosa-dosa besar kita mendapat hidayah untuk pergi kepada jadi orang mukmin kita lihat kisah mana kita telah sebutkan al-qa' nabi al-qa' nabi dia hanya mendengar satu hadis saja Kemudian terus dia menjadi ulama besar. Dia dengar satu hadis dia bertaubat lepas tu. Itu al-Qur'an Nabi. Kemudian kita lihat lagi kisah-kisah Fudail bin Iyad dan sebagainya. Hanya mendengar satu ayat al-Quran terus berubah diri dia. Seperti mana disebutkan di Alam Nubala. Asalnya dia seorang pencuri. Tetapi kemudian bila dia dah bertaubat, dia menjadi ulama yang mana yang zuhud. Itu kadang-kadang disebabkan satu ayat mengubah orang lain. Kadang-kadang disebabkan satu surah, satu hadis mengubah orang lain sebab tu kita berharap hidayah ni daripada kefasikan kepada mukmin ha, itu itu yang kita cari dan banyak lagi pembagian hidayah dan Rasulullah enggak menyebut Allahumma inni as'aluka huda wa tuqa tuqa adalah kita meminta ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala takwa itu perkara yang susah untuk kita capai bukan mudah takwa itu sebab itu antara bekalan yang akan menyelamatkan kita di akhirat adalah kita menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Benda yang susah kita dapat, maka ganjarannya pun akan besar dan banyak. Sebab itu kita berharap kita menjadi orang yang bertakwa. Macam mana kita amalkan doa ini? Kita amalkan doa ini dan kita pergi menuju ke jalan ini. Sebab apa? Sekiranya kita sekadar pergi menuju ke jalan itu tanpa doa, itu tidak berjaya. Ataupun kita sekadar berdoa, tapi kita tidak pergi menuju ke jalan itu juga tak berjaya. Dia kena dua-dua. Doa penting kehidupan seorang mukmin dan pergi menuju ke arah kebaikan juga penting supaya kita dapat pergi menuju ke jalan itu. Tidak boleh kita sekadar berdoa guna kita duduk saja. Tak, tak boleh. Dia kena beramal juga. Wattuqa. Macam mana untuk jadi orang bertakwa? Banyakkan amal. Kerana amalan kita lah akan menjaga mendinding diri kita. Seterusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu nak meminta sifat afaf supaya ada dalam jiwa kita. Itu bab afaf ni kita akan bahaskan pada pelajaran pada minggu hadapan berkenaan sifat mahmudah. Seterusnya adalah bab yang lain. Ataupun wal ghina ayat satu, wal ghina. Ghina adalah kita merasa cukup dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita. Ghina. Wal ghina. Contohnya apa? kita tidak berasa seperti mana rezeki tidak cukup Allah bagi jam kita itu masuk rina kadang-kadang kita rasa setiap benda tu rasa tak cukup nak lagi nak lagi dan sebagainya bila kita ada sifat rina dalam hati kita maka kita tidak akan lagi maksudnya kita tidak akan rasa tidak bersyukur di dalam diri kita bab rina ni pun kita akan bahas pada sifat-sifat mahmudah yang mana kita akan bahaskan nanti muka surat 234 ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa mawalahu wa 'aliman wa ibnu 'aliman rawahu ibnu majah wa tirmizi maksudnya adalah ad-dunya mal'unatun dunia ni adalah perkara yang mana penuh ataupun yang terlaknat yang dilaknat dunia ini dunia ni sebutkan ini ataupun yang mana kita kena jauhkan dan tinggalkan dunia ini itu maksudnya sebab apa dunia ini ada kalanya dapat membawa kepada musibah kepada kita sekiranya kita tidak manfaatkan dengan baik. Ha, sebab tu kita jangan memusuhi dunia. Tetapi kita kena tahu dunia adalah tempat untuk kita buat atau mencari sebanyak yang mungkin untuk diselamatkan di akhirat kelak. Itu dunia. Dan disebutkan di sini dunia ni benar selamat illa zikrullah melainkan orang-orang yang mengingati Allah, orang-orang berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang mana dunia ni disebutkan telaknat ataupun dilaknat, illa zikrullah melainkan orang yang mana memuji Allah berzikir kepada Allah maksud zikrullah di sini kita boleh faham orang yang mana berzikir menyebut nama Allah ataupun yang kedua orang yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu menyebut di dalam jiwa dia dan sebagainya contohnya macam mana bukan sahaja kita sekadar memegang tasbih dan sebagainya tidak boleh jadi juga kita datang ke majlis ilmu kita mengingati Allah majlis-majlis yang mengingati Allah ataupun kita mungkin berjoging, bersukan. Dalam bersukan juga kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berzikir dalam hati, dalam mulut ataupun kita mengingati Allah waktu kita buat aktiviti itu. Bukan semata-mata kita duduk saja dan sebagainya. Sebab apa? Sebab di sini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Yaitu orang-orang yang mengingati yazkuruna Allah qiyaman, orang-orang yang mengingati Allah qiyaman dalam keadaan berdiri, wa qu'udan dalam keadaan duduk, wa junubihim dalam keadaan berbaring tiga ni Allah sebut iaitu allazina yazkurunallaha qiyaman orang-orang yang mana mengingati Allah dalam keadaan berdiri wa qumudan duduk dan baring jadi kadang-kadang macam mana nak ingat keadaan berdiri duduk baring adakah kita zikir menari kita berdiri duduk kita baring tidak maksud yang ditafsirkan oleh para mufassiri dan sebagainya adalah kita mengingati Allah pada bila-bila waktu waktu kita berjalan diri kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala kita berjalan kita ingat nikmat yang Allah bagikan kepada kita kaki dan sebagainya kita tetap mengingati Allah Subhanahu Wa Taala allazina yazkuruna qiyaman dengan berdiri selepas itu wa qu'udan dengan duduk kita duduk sekarang ni tengah tengah majlis ilmu kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala kita insya-Allah termasuk dalam ayat ni iaitu dalam keadaan duduk pun dia masih mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dia memuji nama Allah Subhanahu Wa Taala ataupun dia ingat itu wala junubihim ataupun dalam keadaan dia berbaring dia tidur Sebelum tidur pun dia ada ingat kepada Allah Subhanahu taala macam mana kehidupan dia al hayat ba'da maut sebelum kita tidur kita dah ingat macam mana nanti kalau aku mati nanti cukup gamalan aku ni macam mana kalau sekarang ni aku mati tak bangun dah esok pagi ha, kita teringat kita pun berzikir kepada Allah kita ingat subhanallah alhamdulillah kita istighfar kita ingat Allah termasuk ayat ini iaitu tiga kategori Al-lazina yizkurun Allah qiyaman diri Wa qu'udan duduk Wa ala junubihim Iaitu dalam keadaan berbaring ha, Tiga benda ni Kita kena buat dan sebagainya Bukan maksud Setengah orang salah faham Mengatakan bahawa ini kita duduk Diri duduk baring Diri duduk baring Berzikir itu bukan Tapi berzikir di sini adalah Kita mengingati Allah Pada tiap-tiap waktu Baik Islam juga menggalakkan kita pekerjaan buat, buat kerja. Kita tak boleh kita duduk saja kemudian kita kata berzikir saja. Kenapa tak pergi nak mengingati Allah? Tak. Sebab itu Umar Al-Khattab. Seperti mana kita lihat selepas solat Jumaat. Aa, seperti mana dalam daurah dalam Fiqh Al-Mizan, Syekh Ali Al-Qaradi -Khar, menyebutkan Umar Al-Khattab selepas solat Jumaat, dia ada macam kayu, dia pemerintah tak apa-apa kita dengan buat. Kita tak ada kayu tu, dia pukul orang yang lepas solat Jumaat tak keluar masjid. Maksudnya tak pergi kerja, duduk masjid, dia pukul. Ha, sebab apa? Islam dia menggalakkan perkara-perkara ini berkenaan pergi untuk mencari rezeki, untuk teruskan kehidupan. Bukan hanya sekadar duduk di masjid saja, tak. Berzikir ni, masuk mengingati Allah ni dalam pelbagai sudut kita boleh buat. Waktu buat kerja pun kita ingat Allah. Kita berdiri jalan. Kita buat kerja, eh benda ni haram ni, riba ni, tak boleh buat. Kita pun tak buat. Kita ingat Allah juga tu. Ya sekurun Allah. Orang menyebut nama Allah. Maksudnya kita tetap mengingat Allah dalam jiwa kita. Benda ni haram benda ni riba tak boleh buat ini arak ni haram ha, maksudnya kita ingat benda tu maksudnya kita dikira mengingati Allah Subhanahu Wa Taala juga sebab tu kita kena luaskan pemahaman kita berkenaan ini seterusnya tadi disebutkan dunia mal'unatun dunia tu adalah perkara yang dilaknat atau pertelaknat illa zikrullah menekan mengingati Allah yang kedua apa wa ma walahu wa adiman wa mutaalliman iaitu yang seterusnya adalah ketaatan dan orang yang alim iaitu orang yang alim yang antara dunia ni keistimewaan ini ada orang alim yang kedua adalah orang yang mana muta'aliman ha, iaitu orang muta'aliman itu orang yang belajar ilmu jadi sebab tu kita kena belajar ilmu sebab perkara ini dapat menyebabkan kita daripada termasuk golongan yang mana dilaknati oleh Allah Subhanahu Wa Taala kelebihan ilmu kita setelah banyaklah asatizah yang mana akan bahaskan bab kelebihan ilmu kelebihan ilmu dan sebagainya jadi kita tidak akan ulang di sini kita masih muka surat 234 kita perlu mengetahui dunia adalah satu tempat celaan namun segala amal kebajikan yang dilakukan di dunia adalah bekalan kita di akhirat justru dunia adalah tempat mencari bekal untuk perjalanan ke negeri kekal seperti yang ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala wa tazawwadu wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa iaitu kita kena mencari bekal terutamanya adalah bekal supaya kita untuk hidup nanti di akhirat kelak. Sebab itu banyak hadis yang menyebutkan perkara ini. Dalam riwayat yang lain dari Bukhari bahawa Rasulullah menyebutkan tentang apa? Orang-orang yang, yang Allah ingat pada orang tersebut. Ha, dalam riwayat Bukhari hadis qudsi ana ma'ahu iaitu Allah berfirman aku bersama bersamanya siapa ma'ahu sini orang yang mana mengingati Allah Subhanahu wa taala ana ma'ahu jika kita mengingati Allah berzikir kepada Allah maka Allah akan bersama kita sebab itu kelebihan kita berzikir ataupun kita mengingat kepada Allah ana ma'ahu aku bersama dia Allah kata waktu susah Allah akan tolong kita cuba bayangkan waktu kita nak menghadapi peperiksaan ataupun kita nak melahirkan anak ataupun isteri nak melahirkan anak dan sebagainya waktu tu kita berhajat pada doktor waktu tu kita berhajat pada bidan dan sebagainya Waktu tu memang kita berhajat dengan mereka sendiri Memang kita memang betul-betul cari mana doktor mampu untuk uruskan benda ni Tetapi kita kena sedar Allah subhanahu wa ta'ala lebih kita perlukan Maksudnya Allah kata ana ma'ahu aku bersama engkau. Maksudnya di waktu kita susah dan sebagainya, Allah tetap akan bersama kita. Allah akan permudahkan urusan kita walaupun tak ada orang yang akan bantu kita. Contohnya kita duduk dalam hutan, tiba-tiba isteri kita nak bersalin dan sebagainya. Macam tu. Dalam kesusahan, Maka alna mahu, Allah akan bersama kita akan mempermudahkan urusan kita. Ha, tapi hakikatnya kita kena cari dululah. Kita kenalah ikhtiar dan sebagainya, mencari doktor, hospital terdekat kalau ada. Tapi kalau tak ada juga, contohnya kita duduk tengah malam kita tayar pancit dan sebagainya, kita ingat Allah tengah-tengah gelap, tak ada orang pun. Ana mahu Allah kata aku bersama dia. Siapa orang yang ingat kepada aku. Ha, sebab itu kita kena sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Iza zakarani itu yang real bukan yang apa dia sebut Allah akan bersama kita iza zakarani syarat dia apa jika dia hamba aku itu zakarani mengingati aku menyebut nama aku ah ha, ataupun dia bagi ingat dalam jiwa dia dia menyebut di lisan ataupun tak kisah macam mana tapi dia tetap ingat Allah itu yang kita nak dalam kehidupan kita keberkatan daripada Allah Subhanahu taala kadang-kadang ada orang yang mana dia dapat 500 1000 3000 satu tambetuh apa-apa gaji cepat habis ada kalau dia dapat sikit je 300 tapi dia rasa lama 300 dia nak habis sebab apa sebab Allah bersama kita sebab keberkatan buat ada sebab tu penting keberkatan ada kalanya perkara itu tidak dinilai berdasarkan kuantiti tapi dia dinilai berdasarkan keberkatan ada benda tu kuantiti dia sikit saja tapi dia bertahan panjang dan lama sebab keberkatan Contohnya, kita memang benda ni pernah kita lalui tiap waktu Ataupun kita memang semua ada pengalaman Dia makan sikit, tapi kenyang ada kalanya kita makan benda sedap-sedap banyak dah. Tapi rasa tak kenyang. Sebab ini keberkatan pada makanan tersebut. Bak makanan pun ada keberkatan yang mana Rasulullah sebutkan. Makanan yang di mana keberkatan tu? Tak tengah ke tepi ke apa dan sebagainya ada disebutkan oleh Rasulullah. Sebab itu kita kena ingat hadis yang tadi yang Rasulullah Ali ana ma'ahu iza zakarani. Allah sebut dalam hadis Bukhari. Aku bersama hamba aku, aku bersama dia iza zakarani jika dia mengingati aku jadi kita kena ingat pertolongan Allah di mana-mana. Itulah tujuan kita belajar tauhid. Itulah tujuan kita belajar akidah. Kita belajar akidah bukan semata-mata untuk bergaduh dengan orang. Kita belajar akidah adalah sebab kita nak kuatkan tauhid kita bahawa Allah sentiasa membantu kita sekiranya kita berzikir kepada dia ataupun kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi benda ni penting. Kita kena ingat tujuan kita belajar akidah betul-betul adalah nak kemaskan tauhid kita supaya kita tidak lagi meminta pertolongan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala itu. Tapi jangan salah faham. Setengah orang dia terlalu mudah sangat untuk mendakwa satu perkara itu syirik dan sebagainya. Contohnya ada yang, yang mendakwa jika kita pergi klinik dan sebagainya pun itu itu dah salah satu syirik. Itu tak betul. Ha, itu. Bahkan ada yang mendakwa betul dan ni memang benda betul, betul. Dan orang-orang belajar tauhid ni mengatakan sekiranya hujan kemarau, kan baru ni kemarau dulu, kalau kita lah apa Government ke kerjaan ke siapa-siapa Tentera letak Benda bagi alat bagi hujan ke awan Benda tu pun ada orang hukum syirik Tak boleh macam tu Kita meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tapi kita tidak mudah menghukumkan satu benda tu syirik Dia ada doa abid dia tertentu ha, Itu boleh belajar dengan asasizah di sini Ma'akidah semua dibahaskan di sini Rasanya semua tentang ni dah clear Sebab tu kita nak belajar Kita hadir kuliah Hadir kuliah-kuliah ilmu dan sebagainya Supaya kita ada ilmu itu secara lengkap Kita jangan pilih Jangan kita jangan pilih eh muni ta eh, tak mahu ni. Dak, kita pilih. Terutamanya akidah tu kita kena datang attend majlis-majlis akidah supaya akidah kita kemas dan kita sentiasa berharap kepada Allah dan dijauhi daripada syirik dan dijauhi daripada terlalu mudah mensyirikkan orang pula. Ah ha, dua benda ni penting. Kita minta dijauhkan dengan syirik iaitu kita mentauhidkan Allah, minta hanya kepada Allah. Yang kedua kita juga kena jangan terlalu mudah untuk mensyirikkan seseorang. Ha, itu bahaya. Dua benda ni penting. Dan seterusnya adalah disebutkan juga di sini kita juga digalakkan kita sebut tadi orang alim dan muta'aliman dua kelebihan ini yang mana hadis yang atas tadi terbaca berkenaan orang yang tidak dilaknat ataupun dunia ni selamat disebabkan orang-orang ni iaitu orang yang alim dan muta'alim kita juga digalakkan mencintai orang alim dan saudara kita sekiranya kita orang-orang bertakwa ataupun orang-orang yang Allah suka disebutkan dalam riwayat Bukhari bahasanya Allah akan da'a Jibril Allah akan panggil Jibril kalau Allah suka kat seorang hamba tu Allah akan panggil Jibril dan kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan sebut uhibbu fulanan fa'ahibbah. ah ha, itu. Allah akan sebut kepada Jibril, uhibbu fulanan fa'ahibbah. Aku mencintai fulan. Fulan ni. Allah sebut. Aku cinta fulan. Fa'ahibbah. Dan Allah sebut kepada Jibril, cintailah dia. Allah suruh Jibril cinta kepada kita. Sekiranya kita orang bertakwa dan orang beramal soleh. Bayangkan. Sekiranya Allah sendiri yang sebut Allah cinta kepada kita. Itu. Itu benda yang ni. Contoh kita pergi attend majlis siapa-siapa orang besar. Dia orang besar kenal kita. Dia cakap dia suka kat kita, akhlak kita baik dan sebagainya. Kita akan rasa gembira, kita akan rasa bangga. Contoh, siapa Perdana Menteri ke, agung, ke Bojak dia sebut dengan kita. Dia ni saya kenal dia kecil dia ni seorang yang baik, selalu tolong orang, kita akan seronok. Ini Allah Subhanahu Tuhan yang menguasai segala langit dan bumi. Dia panggil Jibril dan Allah sebut ana uhibbu fulanan. Ana uhibbu fulanan. Aku mencintai fulan, fulan ini. Fahibah cintalah dia Itu adalah kebahagiaan yang kita akan dapat Bila mana Tuhan kita Yang mana kita sembah dia Kita sujud pada tiap hari Kita berzikir sebut nama dia Kemudian dia kata dia cinta kita Itu yang kita nak Apabila kita telah mendapat cinta daripada Allah Subhanahu Wa Taala, Maka kita tidak kisah lagi apa orang nak kata kita Kita tak kisah dah Sebab apa? Kita mendapat cinta daripada pemilik dunia ini Maka siapa yang dapat memudaratkan kita? Siapa, tak ada siapa dapat memudaratkan hat jantung kita. Orang mungkin dapat memudaratkan diri kita. Orang mungkin dapat rotan pukul tertangkap kita tapi dia tidak dapat mengganggu kebahagiaan yang ada dalam jiwa kita. Itu. Sebab mana kita telah mencintai Allah dengan sebenar-benar cinta kepada dia. Sebab itu, bab ini cinta dunia. Kita nak elakkan cinta dunia ini, kita mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Ha sebab itu, bagus kita ni dan meletakkan bab hubbud dunia... cinta kepada dunia yang mana dapat menyebabkan kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala surat 238 oleh yang demikian kebinasaan tidak berlaku melainkan mereka yang didalaikan oleh dunia dengan keseronokan sepanjang perjalanan hidupnya daripada mengingati tentang kehidupan akhirat kelak iaitu orang yang mana selalu berseronok dia suka terlalu suka dengan kehidupan dunia dia tidak akan merasa manisnya kehidupan akhirat dan dia juga akan takut bila sebut akhirat. Sebab apa? Sebab dia tidak ada bekalan di sana. Sebab tu sekiranya kita ada duit banyak kat bank, bila kita tengok bank pun kita rasa seronok. Sebab apa? Kita tahu kita banyak simpanan di sana. Tapi kalau kita banyak hutang, kita duit dalam bank mesti sikit, kita tengok bank pun kita tak rasa gembira sangat, kita rasa resah. Demikian dengan akhirat. Sekiranya kita banyak ibadah dan sebagainya, kita mencintai Allah, kita suka nak bertemu dengan Allah maka kita akan bila ingat akhirat kita nak bertemu dengan Allah Subhanahu taala sebab apa sebab kita nak merasai kebahagiaan itu kita nak berjumpa dengan Allah Subhanahu taala sebab itulah orang yang takut mati ada kalanya dia takut mati disebabkan kesalahan yang dia lakukan dosa yang dia lakukan dia tidak ada bekalan di sana sebab itulah mereka tidak mahu untuk bertemu dengan Allah Subhanahu taala kita semua ada perasaan itu takut bila mati ni semua manusia ada bahkan semua insan ada Termasuklah diri siapa saja pun Tapi yang membezakan kita adalah Bagaimana persediaan kita Itu itu penyakit mati ni Umat akhir zaman akan ada benda ni Kita semua takut kepada kematian Yang membezakan kita Seperti Rasulullah sebut Siapa yang mana Yang mempersiapkan dirinya untuk menghadapi kematian Itu yang membezakan antara kita semua Seperti seseorang yang musafir di dalam hutan bersama orang ramai Maka dia melihat buah-buahan dan bersungguh-sungguh makan buah itu sehingga ditinggalkan oleh kaumnya. Akhirnya dia pun sesat dan dia diterkam oleh binatang buas. Ha ini kita sebutkan tadi. Yang mana dia pergi ke hutan, kemudian dia ambil buah-buah tu. Terlalu banyak dia ambil buah-buah itu, dia sibuk ambil buah itu sehingga kawan-kawan dia pun semua tinggal dia. Ha, akhirnya dia pun diterkam binatang buas seperti mana kita telah sebutkan. Ini yang disebutkan oleh Syekh Abdul Kadir Amandili. Bandingan orang yang mana dia mengambil dunia. Dia terlalu ambil buah-buah tu sampai dia tak sedar orang dah tinggal dia dah contohnya kalau kita nak relate dengan zaman sekarang kita pergi R&R bas berhenti sat saja jadi kita pun pergi masuk kedai-kedai sana kita ambil beli semua benda ataupun kita ambil semua benda sampai kita terlupa bas dah pergi dah dah tinggal kita dah akhirnya kita pun tak sempat naik bas tu sebab kita beli banyak sangat kita nak sangat patutnya kita beli ala kadar sudah lah sebab kita sekadar berhenti sat saja tapi orang ini dia beli banyak sehingga bas tinggal dia inilah ibarat dunia kita sepatutnya beli untuk bekalan sementara di atas bah tu saja. Beli air mineral sikit, beli roti sikit untuk lapik perut. Bukan kita beli banyak tu untuk makan. Tak. Ha, sebab itulah ini bandingan dunia. Kita perlu mengetahui siapa yang mengatakan hatinya itu kosong dan bersih daripada keduniaan, nescaya dia sebenarnya ditipu oleh syaitan. Ha, maksudnya sesiapa yang mana dia dakwa diri dia suci. Dia dakwa, tak apa, hati aku ni bersih daripada dunia, tak cinta dunia. Syekh Abdul Qadir mengatakan dia ditipu syaitan. Sebab siapa yang mampu untuk diklaim mengatakan dia ni suci diri dia hati daripada dunia, tak ada siapa. Bahkan Rasulullah sendiri pun telah menyebutkan dalam riwayat Muslim la tuzakku anfusakum, jangan kamu menyucikan mendakwa diri kamu bersih, mendakwa diri kamu suci. Tak boleh. Rasulullah tak bagi sebut macam tu. Sebab hakikatnya semua orang ada dalam hati dia dunia kecenderungan pada dunia itu ada sebab itu orang yang benar mempelajari tazkiyah nafs dia tidak akan merendahkan orang lain eh orang ni tasawuf dia sikit ni orang ni tazkiyah nafs dia kurang tak kita tengok diri kita sebab Rasulullah sendiri kata la tuzakku anfusakum jangan kamu menyucikan ataupun mendakwa kamu bersih dari dunia mendakwa diri kamu bersih dari kekotoran jangan sebab semua orang ada kesan-kesan dunia dalam diri dia semua orang berjiwa dia, dia ada juga kecenderungan Cuma membezakan kita Siapa yang mana terlebih mengambil dunia Ada orang yang mana dia ambil dunia Sekadar yang perlu saja untuk kehidupannya ha, Jadi kita kena jadi orang kedua lah Kita ambil dunia ni untuk kehidupan Selepas mati Iaitu sekadar ala kadar saja. Dan dalam hadis ini disebutkan Innama masalu sahibi dunia Kalmashi fil ma' Hal yastati'un lazi Yamshi fil ma'i Alla tabtalla khadamahu Maksudnya adalah Bandingan orang yang mempunyai sifat keduniaan seperti orang yang berjalan pada air. Adakah dia mampu berjalan di atas air itu supaya dua tapak kakinya tidak basah? Ha, di sini diwayatkan oleh Imam al Baihaki daripada Hasan Al-Basri. Dan hadis ini adalah Mursal daripada Anas. Bila sebut hadis Musa, dia ada perbahasan dalam kalangan ulama. Tetapi dia dalam bab hukumlah lah Tapi dalam bab tazikiratun nafs, tidak mengapa. Jika kita nak ambil istifadah ataupun manfaat daripada hadis-hadis seperti ini kita lihat muka surat seterusnya 240 halaluha hisabun wa haramuha nar yang halal daripada dunia menyebabkan ia dihisab pada hari kiamat dan yang haram daripadanya akan disebabkan disiksa ini tersebut tadi benda yang halal ataupun benda yang mubah menyebabkan dia akan dihisab di akhirat kelak ha, dihisab bab hisab kita telah bahaskan pada minggu lepas bila kita dihisab di hadapan Allah siapa yang tengok kuliah minggu lepas dia mungkin akan dapat tahu benda ini berkenaan Allah akan berbicara dengan kita kalau kita lawan Allah di akhirat maka kita akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala tapi kalau kita mengaku salahan Allah kata alim ta kaza wa kaza alim ta kaza wa kaza dulu kat dunia kau buat benda ni kan dulu kat dunia kau buat benda kan fa yaqulu na'am maka kita pun mengaku dosa itu Allah kata apa dalam riwayat Bukhari dulu di dunia aku tutup dosa kau ni sekarang aku ampunkan kau ha, jadi di akhirat kalau kita mengaku depan Allah kita buat dosa, kita diam, kita kata na'am, maka Allah akan ampulkan dosa kita. Jadi sebab itulah kita akan dihisap di akhirat kelak. Dan riwayat yang bawah ni, riwayat ni ada pertikaian, pertikaian sanat, jadi kita tidak akan sebutkanlah riwayat ini. Dan Wallahu Alam disebutkan di sini maksudnya penutup kepada bab yang ke-13. Ha, jadi bab yang ke-13 telah selesai. Kita masuk pada bab yang ke-14. Sebelum kita masuk pada bab yang kita berehat sekejap Kita sambung balik pada pukul 12 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh